Dios. Oh, lo. Lo subí desde aquí, desde mi acá. Espera, ve. Yang ni dia akan jadi clip sekali ya. Bit. Dia dah aku vision. Ada. Jago. Bit ni boleh jadi ya. Sakit bodoh. Babi sampai tinggal lah aku. Mantap depan. Ni boy pau. Ni pun dah tu paling senang ah. Well, I know. Betul-betul bit orang mati.